兄弟，哎，告诉我。Šta da se brineš? Sve će biti u redu, obećavam. U redu? Idemo svi. To je rada. Puluhan ribu remaja perempuan dan wanita Muslim Bosnia diperkosa secara sistematik oleh tentera Serbia dengan tujuan untuk menghapuskan bangsa Bosnia Croat beragama Islam dan untuk mewujudkan bangsa baru.
saya tengah fikirkan kalaulah mak dan ayah kandung saya dapat hadir ke majlis kami kita. Saya. Saya ada beberapa dokumen penting dalam beg saya. Okey. Yang dibawa. Okey, okey. Semuanya dah ada dalam poket saya. Satu cerita aku lah nak prima nyoi. Kau dah nak cerita asal mana? Demi mama awak. Tapi saya rasa lebih baik awak lupakan awak tu. Kenapa? Ini mak saya. Tapi apa dia cakap? Apa dia cakap, Rizal? Rizal! Bagi tahu! Dia benci dekat awak.